Hi guys, welcome back to my channel. Kalau korang dah nampak aku pakai topi macam ni, korang dah tahu kan aku nak buat apa. So macam biasa kalau aku pakai topi macam ni, aku nak buat unboxing. So pada video kali ni aku akan unboxing satu lagi barang. Dah tahu tak barang apa? Kita kena buka dulu. So sebenarnya barang ni dah lama gila aku ada guys. Dah jap. Kalau korang boleh tengok kat sini, aku ada daripada bulan 4, 8 hari bulan 4 guys. Sekarang dah bulan berapa? Korang tengok sini, lama gila nak tunggu. Aku pun terpaksa bersabar lah guys. Benda-benda ni. So jom kita buka. So macam korang dah nampak dah, dia dah tulis kat situ guys. Dia tulis kat sini microphone. So korang tahu lah, dia ada warna silver, gold dengan hitam. So aku ambil warna hitam sebab nak kenakan dengan setup aku warna hitam. So jom kita buka. So dia just paper and dah tak ada bubble wrap apa semua, tak ada. Just dah boleh buka terus dah. So jom terus buka guys. So jom kita buka. So ni lah guys barang dia. Okay. So ni lah barang dia. Okay. Ni macam biasa dia punya instruction manual. Oh guys, aku tak expect dapat benda ni sekali. Nampak ni, kita buka dulu. Dan kita dapat ni. By the way, ini first time aku record video pada waktu malam. So macam ni? Okey tak? Ni wire dia. Ni untuk daripada mikrofon. Dan ni 3.5mm audio jack. Dia punya adapter. Ni adapter dia. Ya, ni adapter dia. Okay, pakai USB je guys. If let's say lah, kalau macam aku cakap korang punya tu dah penuh, korang boleh pakai ni kot. Maybe kita akan test. Tapi video ni aku nak unboxing je, aku takkan test. Maybe next video aku buat test. So ni adapter. Dia punya ni. Nanti kita buka satu. So ada lagi ni. Dia punya pit. And last, dia punya mikrofon guys. Jadi tetap lah guys. Tetap lah. So dah kosong kerja dalam dia. So jom tengok apa je yang ada dalam kotak ni. Okay, yang pertama sekali ada ni. Jom buka dulu. Ni dia punya foam filter kot. Foam filter. Dan ni lah dia punya mikrofon BM800 ni guys. So ni macam ni lah rupa dia kalau pasang. Hello. Okay, tak ada. Ni satu, dua barang. So dia punya wire tadi daripada mikrofon ke audio jack. 3 barang. So ni okay, dia punya mic. Maybe dia punya mic ataupun apa, dia punya pengepit. Okay, dah 4 barang. So ni okay, ini dia untuk lock kat table lah, dia punya stand, dia punya tu. So ni 5 barang ni guys. So barang ke-6 dia ada. Okay. Ni dia punya mikrofon punya holder lah, mikrofon dia punya holder. Okay, barang ke-6. Ke-7 adapter dia, 7.
barang ke-8 dia guys. Barang ke-8 dia. Inilah barang ke-8 dia. Oh guys. Oh dia boleh tutup macam ni. Buka. Nanti aku akan plan macam ni nak set up. Aku pun tak tahu. Maybe boleh kot. Boleh. Okay, so kita cuba. So ni barang ke-8 dia. Dan lastly barang ke-9 dia. Dia punya penghalang lah guys. So tu je barang dia yang ada. And ni lah barang ke-10 dia guys. So tu kira barang dia 10 je. Okay, kepada korang yang belum subscribe tu, korang boleh tekan button subscribe tu. And jangan lupa like video ni. And jangan lupa subscribe. And jangan lupa share. Dan kalau korang ada cadangan apa-apa ataupun korang nak suruh aku buat apa-apa, korang boleh komen kat bawah. And terima kasih kerana tengok dan support channel ni. So sampai jumpa di next video. Bye guys.